rasa yang rasa yang dekat sangat dengan kuih. Kau belaki dia tau, kau duduk belaki dia. Yang duduk belakang dia sebab aku ni kat belakangan kau ni. Kau duduk belaki dia, belaki. Jangan kau duduk belakang. Okay, catching up, coming to the right way. You guys punya speed, speed dengan altitude berapa? Speed, altitude 5,220, speed 336 knots. So, chill inside lah Udi, nak approach yang benda laut lah. 336 ah? Okay. Call it, smoke on now. 3, 2, 1, smoke. Speed, speed, speed. Heading right. Disengage autopilot kau. Oh, saya crowd kau, kau turun ke apa? Tak, dia turun sebab dia disengage autopilot lah. Weh, asal rendah lah, meh. True, wow. Starting descent. Slow. Jangan abrupt. Power maintain ya 90. Yep. Power kan 80 lah sebab kita turun ni. Okay, power 80. 80? 85. Okay, altitude. Altitude. Okay, flat left. Altitude. Altitude. Turning slow. 10 degrees angle of bank. Continue right turn. Commencing descending turn. Yep. Okay, I will be right. Siapa-siapa tolong lah ambil gambar view. Ya, aku ambil gambar daripada view cockpit aku. Daripada Sochi. Eso es ok. Oh ya, acabo de mentir. Tinggi sangat nak pas ni, dah tak apa aku okey ke? Tak apa okey. Entit eh. Lepas ni kita landing masuk ke laut kan. Gigi masuk laut. Okey. Okay. Ready jap. Power 80. Power tak kisah, power tak kisah. Kau follow lead tu. Leveling off. Out of roll. Okay, out of roll. Then by flare in 3, 2, 1. Approaching Sochi, flare now. Udi, kau tak flare? Aku flare ke? Tak ada. Tak ada? Shit. Leveling off. Alright, level off. Aku nak main balik kan. Oh, patutlah button tu. Okay, left turn 10 degrees in 3, 2, 1, left turn. Bagi tahu S-ray, kau okey lah. Okey. Alright. Kau nak landing dulu kan? Haa, landing dulu. Dah refuse. X-ray, kau ikut lah. Asyik aku tak nampak kau. Ya, aku terlepas sikit. Kau kena lead lah. Haa, aku ngajak follow. Cap, bagi S-ray depan lah. Depan ni. Okey. Apa lah dorang lock ni? Haa, X-ray. Mana kau? Aku just continue turn je tu. Haa, turn, continue turn. Aku masih ada kat belakang kau. Haa, okey ke? Kau ada tu. Haa, nampak dia okey. Asap kau putih eh, Sri? Putih, kuning dan juga biru. Haa, ambil satu colour je sekarang. Okey, okey. Kau ambil biru. Landing ke yang tim Cornet? Tim Bravo dah landing ke?
Tepi belah kanan. Aku tak boleh tengok belah kanan, aku main take picture ni. Fokus maintain picture tu, maintain that picture. Sekarang apa jadi pun atas leader je, dia yang guide kita ke airport ni. Korang follow aku je, follow aku. Haa, follow je lah, aku tak suka aku lagi tengah. Okay, gajah coming into position kanan. Tak ada smoke lah. Itulah, mai. Nanti aku main. Okay, we're going straight runway. Berapa aku boleh ingat. Okay, 06 smoke off lah. Smoke off, Raja. Smoke off. Kenapai lah smoke tu, aku terlepas throttle terus jadi gila. Yalah, okay. Aku punya smoke pun. Okay, ready for landing. Jangan idle power tau. Aku ada smoke ke? Tak, 80, power 80% tau. Speed still high lagi. Speed brake line in 3, 2, 1, speed brake. Speed brake. Okay, Woody, speed brake on lah. Aku punya mood ni. Ya, aku dah on lah. Okay, tak apa, landing asalkan selamat. Check. Touch down. Jangan dekat dengan. Oh. Kenapa pula masuk macam tu? Siapa landing lah? Siapa lah tu? Okay, landing lah. Macam asal selamat ni. Siapa landing dulu? Siapa landing dulu? Kita orang dari jauh lantai ni. Aku on approach. Landing gear down. Okay, ambil lane masing-masing. Oh, aku still semua. Aku still belakang kau. Aku still belakang kau. Nice, sorry. Tapi kau still semua. Kau ada smoke? Kau berasap for some reason atau kau smoke ke apa? Tak tahu aku. Ya Allah. Land lah dulu. Land dulu. Aku buat break dulu. Aku rasa aku cuba dah. Dekal break dia. Aku dengan X-ray dah landing. Parachute standby in 3, 2, 1. Tak payah. Buka. Okay, I'm there. Left brake. Oh shit. Laju sangat kau tu, Wesley. Laju sangat kau tu, repair. Wah, tu. Jatuh kat rumput ke tak? Cepat. Jalan. Sip baik, taxi way. Tak, ada tiba pecahan. Oh, ada benda dekat atas runway ni. Okay, look out, okay. Jangan main laju-laju atas ni. Okay, aku cuma re-arm review, repair one. Parking, re-arm review. Repair perjadah semua tu. View je. Biar kat asal. Asal kau tu naik tu pasal apa? Itu pula, pasal apa? Kau tu pasal apa tu? Tiba-tiba kena cok aku naik. Tiba-tiba kena cok aku naik. Mesti pali. Bukan. Terbang ni, Iceman. Dulu kau terbang Bali je. Okay, kerja coming for landing. Apa? Okay. Kata okay, dia landing. Iceman, kau tengok belah kiri kau ada shoot di sana. Tayar kau gede, kesian kau tengok. Laju sangat kau land ni, kau tekan brake apa? Air brake kau, tu. Okay, aku tak tutup air brake kau, jadi dia hentam sikit. Aduh, hai. Touchdown. Asaknya dah habis ya? Asak habis lah, bang. Okay, kau parking belah kanan dia, aku parking belah kiri dia, eh? Ya. Cap. Yo. Lepas ni bagi X-ray lead, kau nombor 2 belah kiri, aku nombor 3 belah kanan, okay? Okay. Yang lain-lain belakang. Yang lain-lain follow. Mesti follow. Tadi nak landing lah. Faham-faham lah. Throttle dah idle tapi tak boleh nak brake lagi. That's why. Leader masa tu tak boleh idle. Dah slow jauh lagi.
depan lagi X-ray. Ha? Oh, 5. Depan lagi baru 5. Tak apalah, pergi ke terbang naik atas naik turun. Aku kena tengok kau selari. Kau tak nampak aku kat belakang kepala acak tu. Baku bai. Kau nak buat ah? Op. Tak tahu ah. Okey. Ah, macam tu. Kalau kau lah kepala aku tu sebaris. Okay. Kau tu lebih sikit dah. Tak apa, let's off parking brake set off on. Spooling down. Lights off. Nak parking kat sebelah. Okay. Geng-geng cukoi. Repair eh, repair. Ayang siapa? Siapa yang rosak tu? Siapa yang perlu pelantun tu? Jai. Aduh. Ni ni Iceman, Iceman. Iceman lah tu siapa yang pelantun. Kenapa macam tu lah? Oh, us. Hey everyone. Tak bini. Hello. Kat mana download game BCS website? Okay. Boleh tembak tak? Mesti lah boleh tembak. Tapi malam ni kita orang buat Asho tu. Kat PC. Apa? Sekolah. Pakai VR ke bro? Tak. Belum lagi kita pakai. Detailing dia tak sampai kat my expectation lagi. So tak VR. Yeah. Campur dengan Sin. Apa nama game ni? Apa nama nama game ni BCS? Apa nama game ni? Apa nama game? Okay, apa? Asyik nama game je. Okay. Siapa untuk melantun-lantun lagi tu? Okay, aku nak meliam sikit. Siapa lagi tak ada? Siapa lagi tak ada kat sini? Gua Hornet dah ada, Gua Rush ada. Siapa lagi tak ada? Iceman, Iceman. Iceman, singkat terbang melantun. Tak lagi sana. Right. Pakai controller. Request rearming. Copy. Saya letak untuk F-14. Which is identical lah. Tapi tak boleh. Benda-benda certain. Lama kan. Refueling complete. Back saya super tu ni ha. Okay, buka untuk jenis. Terbang kecil. Kau nak pilih Mirage. Bila sangat. Aku Hornet kat kanan. Eh, bising lah aku tutup canopy. Bising lah, gila sini. Eh, dah tutup lah. Ni, F-18 ni. F-18. Okay. Okay, spool down. Okay, nanti spool up. Semua yang begitu Sekarang kita tunggu aku ni. Sekarang spool down Semua spool down, tunggu review apa jadi. Okay, spool down. Sekejap aku nak ambil gambar dulu lah. Okay, repairing. Alright. Aku AFK kejap. Tak boleh buat fuel tank lah. 2 minit. Gadget buka canopy. Oh, sekejap. Esri, jangan lupa air brake lah ni memang ada
Api. Okay. Ada gambar ni. Boleh tengok mana, tengok mana, tengok mana. Haa. Tengok kiri. Saya pilot Milaj pada malam ni. Biar kau nak join, baik. Haa, cakap pilot Milaj, cakap. Ini pilot Milaj. Kepala dia goyang. Okey. Boleh join, baik. Ada budak ke? Boleh join, baik. Kenapa tak boleh join? Haa, boleh kau fly okey nanti. Masa fly okey, masa kat ground je tu. Kau fly kau take off dulu lah. Kau tukar kapal kau tu lah. Jom. Ready lah. Eh, nanti tu aku nak isi minyak kan. Ready lah lah ya. Boleh guna handset. Kau nak sambung macam mana joystick dan headset tu? Joystick, quarter, atau pedal? Bagi kepala sebaris. Alright, get just back, sorry. Kedum. Alif meme atas wow Sarkis ni. Kau tekor dulu lah, kau tekor dulu. Eh, Iceman kau tekor dulu. Kau gini dulu. Iceman, you are clear for takeoff. You are ordered for immediate takeoff. Tekor dulu. Eh, aku risau lah runway tu macam ada. Eh, Iceman memang kau tak boleh, aku takeoff teruk lah. Refueling complete. Jadi kalau takeoff okey. Tengok. Tak, tu okey. Oh, lah. Kau landing sini lagi. Kau landing sini lagi. Tak ya. Kena sebab okay. Jom, okey. Okey, destination. X-ray pergi runway. Roger, one taxi to runway. Runway, kita nak ambil 06 eh? Runway 6. 24. Roger. Nak pergi lagi. Taxi key. Roger, one taxi to runway 24. Rearming complete. Ini free flight ke ni? Yap. Yeah, free flight. Tu orang tengah buat aerobatik. Tak ada camming, app camming. Okey, tu apa fokus. Okey. Aku belakang ni ya. Yap, ikut. Three taxiing.
Ikut nombor kau. Aku nombor apa? Ah. Aku last kali lah sebab aku belakang kan. Eh, balik dia buat saya kata ni. Pusing lah. Balik kan balik? Pusing boleh tapi jangan langgar hang tu. Alright, okay. Okay, gadget go. Wait, I'm still spooling it up. Ukrainian issue ke? Bagi aku spool, I'm still spooling. Oh, tadi aku okay. Aku AFK tadi, sorry. Okay. Oh, iya kah? Ah, oh, pergi tandas tadi. Semua ready. Jangan buka smoke eh, jangan buka. Roll left, roll left. Okay, flight control. Okay, proceed. Flight control. 100 ke 200 meter ke depan. Yeah. Allowing the trailing aircraft nah, forming up. Roger, roger. Ikut 4 ke 3 ni. Ni bukan forum perdana, dia naik terus lah. Budi ada viewer tak lama tu. Ni bukan forum perdana, Budi. Forum perdana. La ilaha illallah forum perdana. Ada. Yalah, yalah. Siapa nak dengar Mira sebenarnya? Landing lights, right alternate L. Sama ye. Wah dah cekal ni. Ha? Sama ye apa? Take off. Siapa yang duduk kat tengah? Muaz. Belakang tengah. Pali kan? Pali kanan lah. Pali kanan. Pali kiri ke? Gadget kanan. Okay, I'm coming up. Gadget kiri. Taxi sekarang. Pali. Pali kiri. Lepas tu Muaz belakang. Yang tengah siapa dia? Iceman dah tengok. Okay, Iceman ready. Kita Iceman masuk nanti lah. Dia bagi ruang lah. Muaz Sati bagi ruang. Bagi ruang. Ni ni, epic ni. Abi kena ni tu. Kenapa? Tak buat apa-apa kan? Korang? Kena diskriminasi aku. Dalam ni tak ada weapon sebab dia aerobatic kan jadi. Okay, okay aku tu. Aku ibarat babi hitam antara babi putih ni. Okey, Cap, kita delay 2 seconds lepas dia roll, kita roll eh. Okey. Okey, okay. Yang lain-lain pun 2 seconds lepas kita roll baru roll, okey? Roger that. Balik, ni dah take off, let's try. Mana ada orang take off? Semua kat luar kita. Semua dia take off. Budi, aku take off, ada command. Kamar. Kamar? Dah tunggu gadget on the way. Kau take off lah, Cap? Tunggu on your command. Roger. Korang take off runway buat apa lah? Korang dah isu cik dia nak habis minyak dia tu. Dia nak bagi habis minyak dia sekarang. Okay, bila semua dah ready cakap. The last person dah ready cakap. Ready for take off so kita tahu bila. Stand by. Getting into position, stand by. Okay, ni position. So kita elemen number 2 ni. Ya, yep. First element dulu, second element. Q kat belakang pun sama. Bagi spacing. Eh, Muaz, call 2 seconds lepas gadget dengan pali roll, baru call roll eh. Copy, aku last kali lah. Okay, gadget in position. Flaps down. 1 in position, 2 position, 3 in position. Yes. Yes. Position. Mudi tunjuk sikit gambar kita formation dekat runway. Done. Okay, first element. Sorry. Go speed. Brakes on. Okay. Take off 5. Acap. 1 brakes, power 80%. 95 in 3, 2, 1, go. Ali, brakes on. 95%.
in 3, 2, 1, go. Eh, Acak, asal kau lead? 95%, tukar asal kau lead tak? Tak, aku tak lead tak, aku tak lead. Okay, okay. Kau tak lead tak tu? Rotate, rotate, rotate. Acak, asal Acak? Acak, Acak, Acak. Okay, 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 okay. Aku dah tahu. Sorry, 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 sorry. Alright, we're good. Okay. Ready. Gears up, flats up, left turn. Follow depan. 240. Aku laju sangat. Aku laju sangat. Aku yang laju sangat. What? Aku dah ke depan lah ni. Kau memang acceleration kau laju daripada kau semua ni. Control. Aku dah masuk getting into position kanan. Balik mana balik tak nampak. Balik. Power 90% eh. Actually. Power is 90%. Landing mana? Tengok. Almost overtaking. Okay, relax, relax body. Getting into position. Follow the aircraft front. Eh, kau buka flap eh ni. Iceman. Yes. Oh, patutlah. Patutlah SA tak masuk kan. Formation. Aku rasa slow je. Okay, aku dah belakang korang dah ni. Aku tunggu Pali dengan gadget masuk. Nampak battle je. Good job guys, good job. Okay. Sekejap aku nak masuk position. Wah, aku selalu tak pernah pakai flap. Tiba-tiba flat. Ni flat yang turun tadi ya, ni. Turun flat tu tadi. Ya. Okay. Relax. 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 Eh, ada dekat tempat lain. Aku tak tahu. Vegan. Vegan. Ya. Disregard. Disregard. Tak tahu. Kita nak. Nak aku tembak. Jangan panik. Jangan panik. Tu buat risau. Vegan. Vegan. Vegan mana datang. Nanti lang isu. Macam mana Acak? Position ni, Iceman. Tak, aku nak. Try to ni, masuk dalam formation. Be creative, relax, relax je. In position. Tapi dia bawah, ada bawah. Kau boleh masuk. Boleh masuk Iceman. Relax Iceman. Vegan datang selaku. Okay, your maintain speed berapa? 330 eh? Okay, coming into position. Ui, awan ni. Awan? F2 back early, nanti hilang awan. Eh, jangan. Nanti lost formation tu. Tapi kita cepat lah. Kita cepat lah. Nanti jadi T tu. Dia lekat nanti, jangan. Nice vision, nice vision. Just. Tak apa, nice vision. Nice vision. Padu, dia tak dekat lah. Kan Iceman? Sekejap, kami daripada bawah ni. Masuk question. Oh, duduk vegan tu. Vegan tu belakang, vegan tu belakang. Baru tahu dia aku dok lock dia tadi. Okay, Sri. Okay, commencing left turn now, heading 150. Left turn, 10 degrees angle. Turning. Copy left turn, turning. Ten degrees. Relax, focus. Play around the throttle and okay, relax. Gadget dah masuk. Oh, Pali dah masuk. Gadget is... Ni Iceman dah hilang. Iceman dah hilang. Dia. Kami. Kau kena masuk tengah tu kan? Aku dah
Cepat. Malaysia kita tak tight sangat, tak ada spacing, don't worry. Kejap speed. Stand by for smoke. Yeah, smoke. Oh, tak ada smoke lagi. X-ray tak ada smoke kan? Aku rasa belakang je yang patut smoke. Tak takut, kau tak nampak yang belakang. Okay, alright. Okay, gadget in position, cantik. Okay, gadget. Aku tak ada tengok gadget, sian. Tak apa. Okay, maintain okay, maintain dengan lead. You punya ni, lead reference aircraft tu. Aku lead, aku X-ray lah, dah X-ray tadi. X-ray mana pergi? Eh, aku dah tengah masuk tapi aku takut ni ada orang atas. Tak ada orang dalam ni, so kita kosong tengah. Untuk kau kita tengah kosong lah, aku dah bagi ruang berapa banyak. Okay, kami X-ray nanti nak roll up, kita heading eh. Okay. Nice X-ray, nice turn. Kita nak terus ke Sukumi, Sukumi. Eh, Vegan tu datang balik lah, memang nak kena lock Vegan ni. Vegan ni nak kena lock. Okay, nice. Okay. Wait. Oh, nasib. Janganlah. Kalau macam tu, dia tak boleh main throttle lagi. Trail dulu. Trail slow, tak payah you do. Kau naik trail dulu, Iceman kau trail dulu. Nasib baik kau tak nak esok itu. We'll be rolling out at 150. Copy. Roger. Okay. Number 6 copy. Number 6 kami up. Passing division eh. 155 copy. Rolling out 150. Rolling out now. Tighten the formation. Eh, hey, Begin ni nak kena ni. Dia pun kena tengok formation sedap. Okay. Ready nak smoke. Sekejap. Kita orang belum position. Kau tengah tak payah? Satu tak payah. Belakang siapa dia tu? Muaz ke? Yap. Muaz ada smoke eh? Yap. Ready smoke. Acap ready? Ready. Gadget ready. Okay, all craft ready. Smoke in 3, 2, 1. Smoking. Smoke. Filling off 4,500 eh. Acap. Aku. Tengok aku Level 4-5. Eh, siapa yang langgar aku? Alah, Pali langgar. Sayang aku hilang, Siapa yang langgar aku, aku buat elok je. I'm going to eject, Shit. Okay, I'm safe, eject. Okay, maintain separation. I smell langgar aku. No, you know, tak nampak tu. Tak berterbang kan. Bang kecil kan, aku bergambar aku. Kena smoke, bye. Oh, you guys orang laju lah, 400 dah. Power setting 90%. It's okay, you just catch up. Yep, I'm catching up. Okay, Pak Ali naik sikit, gadget dah okey lah. Lock dah sikit. Apa dia boleh ganti tempat? Jadi dah ada S2 lah. Ajak Vega tu ganti tempat. Tak boleh ni lah, tak boleh take SC lah, kenapa lah? Tak boleh kau langgar. Sebab kau langgar rumput tu, cuba kau respawn boleh, aku nampak. Sorry, aku punya head tracker rosak, shit. Alah.
Maintain the show. Kau nampak aku tadi lah? Haa, nampak kan tadi? Rada berjalan, tapi tayar tu tak. Eh, hey, look at the queue, we have to wait. Vijay dah tak alik. Kena respawn boleh lah, kena respawn boleh sebab ada orang tayar tu. Dekat ni. Tak payah. Haa, smoke lah, smoke lah. Tak ada orang. Okay, smoke on. Okay, ambil gambar. Okay. Aku ambil gambar daripada vegan ni. Vegan ni jadi cameraman aku. Okay, sorry no. Hilang. Hilang. Aku terkejut. Tayak aku hilang. Yeah, left, focus. Okay, on flight, we'll be commencing left third now, heading 060. Okay. In 3, standby. 2, 1, left third. Wait, mana the left third? Okay, kenapa? Mati. Relax. Alright, okay. Following. Following. Okay. Coming back in position. Alright, in position. Okay, stay relax. Relax ya. Yeah. Betul lah Ray. Aku tayar aku tak bergerak. Tak, dah tekan left alternate queue lah. Alternate queue ha, betul. Oh, left alternate queue. Dia lock steering wheel. Kena left alternate queue. Mesti kita tiba-tiba. Tak ada. Sekali je tekan, lepas tu dah. Allah, okay. Haa, kan. Newbie, sorry. Newbie. Yeah. SU 25T tak ada lah tu. SU 27 tu. Dia naikkan tubang lain setting. Mate 29 ke? Tak ada. Control, small correction. Rambil berapa korang take off? Kita orang dah ada. Kita orang dah jauh. Tadi kat radar je lah korang. Korang kat mana je? Aku tak tahu. Dekat laut. Tak mental formation. Korang di lautan. Kita imbang ke Sukumi. Imbang ke Sukumi? Ya. Betul. Imbang ke Sukumi. Okay, ready. Kita ni. Kita orang jauh. Gadget, you okay tak? I'm okay. On right wing. Heading ke dia. Ke dia orang. Heading ke sepatutnya 265. Closing in, tightening. 265 kan aku takut keluar. Kau dekat sini, untuk airport dah. Hey, you guys commence turning already. Tengok dulu. We commence turn. Yeah, but it's very shallow turn. Alright. Very shallow turn. Vegan ni memang rancak je. Dia duduk bawah ke? Dia ambil gambar kot. Dia ambil gambar kan dia. Okay, dia kawan join sekali. Tata dulis, dulis vegan kan? Tata dia duduk rekod, Tata aku ni lah. Dia dah, Saab, nama dia Saab. Saab benda dah nama dia. S-A-A-B. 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 Oh, vegan. S-A-A-B kan yang buat kripen. Haa, Saab kripen. Siapa belah kiri ni? Dia rapat lagi. Macam aku. Bali, jauh punya Bali. Tak apa. Cuba kau off-lay aku nak ambil gambar. Nanti dulu. Jangan tengah corner ni. Speed ni paling 4.25. Kita ambil speed 4.25. Aku tengah catch up. Kita ambil speed 4.25. Kau dekat lagi kau ambil. Actually asal kau sengit ni. Betul lah, maintain je. Maintain bank angle. Kau duduk sengit. Aku
dengan aku dengan yang paling banyak lagi gelombang tu pergi. Itulah aku kat belakang tu. Dia lagi jauh dari gelombang yang tinggi besar. Kau amplify kau sengit-sengit sikit je. Aku kejap naik ke batang bawah. Haa, aku pun kat belakang lagi tu. Okay, now back in position. Nice, nice. Alright. Wow, it's smart. 070. Passing 070. Macam. Establish. Going straight right now, right? Are you sure? Rolling out. 060. Alright, try. Okay. Oh, oh, oh. So good. It's like it hanging in. Aku punya leg sudah cramp tau. Kaki sudah cramp. Mana bos? Mana? Aku tengok gambar tu bang. Boleh duduk tangan aku dah kengah lah bang. Buat apa? Mana tak boleh jumpa. Apa? Gadget, you okay ha? I'm good. Good, kanan. Camera angle ni style. Jap, jap. Kau stay, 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 stay. Stay, stay, stay. 1, 2, 3. Okay ke separation kita lah. Kau yang tengok tu, apa kita tahu. Siapa nak kena rapat ke, siapa tak nak lagi, Ali, rapat je. Okay, yang kena rapat, Ali. Gadget dah okay lah. Gadget masuk tricky sikit, rapat sikit. Okay, okay. You can wait, Ali. Pak Ali jauh lagi. Vegan, Vegan datang ni, Vegan. Bikin follow lagi eh? Bikin follow lagi. Bikin betul lah. Bikin follow kita. Bagus, bagus macam tu. Rekrut lah. Tak dia daripada squadron mana tu. Lagi hebat. Haa. Kita rekrut dia, nak rekrut kita tu. Okay, korang masuk lah squadron aku. Okay, paling lagi nanti. Okay, aku buat. Gadget dah okay. Kenapa? Kalau you want going straight, aku buat satu over above to the left wing, mau tak? That means I fly over, pusing satu to the left side. From right to left. Since right tak ada orang. Oh, tak adalah. So, Pali sudah masuk. Tadi tak nampak Pali. Pali ada. Pali dah masuk dah. Tadi. Pali in the house. Pali in the house. Kita dah common stand balik ni. Alright, Pali. Okay, tadi kita dah buat turn 10 degree. Sekarang kita akan praktis turn 30 degree pula. Ke kiri. Which is sangat cantik betul lah korang. Aku belum macam nak tangis tu macam ni. Or flight, you'll be commencing left turn to heading 330, 30 degree turn. Landing in 3, ending 1. Lembut. Haa, macam tu. Lembut lah. Oh, jangan cakap. Sekarang tengah commencing. Alah, joystick jangan nak kerah-kerah time-time ni. Relax. Kalau get separate, adjust balik tu slow-slow. Sikit-sikit adjust. Power sikit ke kalau ketinggalan. Really, Gadget, you kena jaga power you. Raja, I'm in play. I'm in position, no issue. Alright. Ni memang kena tengok balik ni. Tangan aku pun dah nak cramp. One aircraft ke depan kita tu? Ni saya agak tak sabar beli, kau fly je. Ada ke tak ada ke, siapa-siapa ada depan, langgar-langgar lah. Oh, F-18 pergi mana tu weh? Passing 340. Pali, look up Pali. Kenapa kau dah selajak Ali? Passing 350. Okay. Pali ke tu? Orang lain? Pali. Pali ke? Tightening sikit. Tightening.
tangan babe. Kita tak tahu X-ray, kita tak tahu boleh blue flag malam ni X-ray. Dah cukup kan? Kau kena lupakan blue flag malam ni X-ray. Kau kena urut dulu lenguh kan. Ui lenguh. Kau tahu kan? Lenguh yang tangan. Tak bergerak ni. Nice body, nice body. Aku nak tengok yang lain pun tak boleh ni. Aku nampak X-ray je aku tengok ni. Yeah. Separation kita sekejap? Okay, oh, nice. Nice, nice. Aku tighten up sikit lah. Enjoy. Okay, tightening up as well. Sekejap. This is our final leg towards Sochi. Make it the best. Style gather ni, dia macam boosting. Buat little look gather ni. Semua tight position pelik lah. Oh, yep. Maintaining 330 straight and level. Okay, okay, Pali. Come, come lah. Pak E, Pali. Masuk E, masuk E. Pali, you can do it, Pali. Encik dah in position. Pali dah in position. Support sebelah X-ray ni, belah kanan X-ray siapa? Moody. Moody. Moody rapat. Rapat ke dalam. Rapatkan ke dalam lagi? Ya, rapatkan ke dalam. Okay. Sebab acap dah memang rapat ke dalam lah. Okay, aku rapat lagi. Okay, okay, okay. Naik ke atas sikit. Thanks for the subscribe. I'm focusing. Tak boleh nama, tengok nama. Aku dengar alarm saja. Ada notif. Ah, tengok, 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 tengok. Shit. Aduh, locus. Aku tak boleh langsung tengok apa ni. Aku pun tak boleh nampak. Aku dengar subscriber punya notification je. Aku boleh say thanks for subscribing but focusing tak boleh nampak siapa tu. I can't see who's it. Focus, focus, focus. Alright, in position. Woohoo. Banking left. Bali, Bali, mana kau Bali? Bali nak overshoot lah diorang. Sekejap. Depan ni nak sampai pada masih tak? Go data sidik, go sana. Full throttle. Full of turn. Go, go, go. Passing. Macam kita gini ni 300 ah okey. Lain ni sana ke? Dia orang tu bang mana? Kau nak tembang mana tu? Kita orang lalu atas Sochi. Lalu atas Sochi, kita orang pusi. Okey, plan macam ni tau. Plan macam ni tau. Okey, yang sama buat run rating. Cak, planning dia macam ni. Establish final kan. Flare X-ray, X-ray akan going vertical sambil flare. Acap akan pergi 45 degrees ke kiri vertical flare. Aku pergi 45 degrees ke kanan flare. Yang belah kanan, siapa gadget kan? Ah. You make a steep turn to the right and flare. Roger. Faham, faham. Faham, yang belah kiri ice, apa? Pali, steep turn left sambil flaring. Yang tengah, Muaz. Kau buat barrel roll gila. Muaz, apa? Muaz, dekat ini. Siapa? Ya. Siapa ya. Tengah apa dia? Tak ada orang? Ada orang, tengah tak ada. So kita lima orang je lah eh? Lima orang je? Lima eh? Okay. Lima V-shape kan ni? Haa, okay. Eh, nanti kalau nak buat tu, seorang tolong record dia daripada luar, external view. Bila kita boleh nak break ada yang terang dia, okay? X-Men dah keluar ke? Ada, ada. X-Men tolong record antara atas airport. Atas airport habis? Aku nak record atas airport tu. Minyak siapa habis? Ha? Aku tak ada rekod. Aku biar sini, biar sini, biar sini. Okey, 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 okey. Landing aku ingat kita punya formation. Oh. Aku landing dekat apa? Babusra. Babusra, Sukumi Babusra. Sukumi Babusra. Tak apa, aku isi minyak dulu aku tu. Aku kerja kau. Siapa? Siapa tu? Sidik, Sidik. Sidik. Mas, kau tak kelotan. Mas, assalamualaikum mas. Aku tadi ya. Aku tak boleh tengok streaming punya soalan-soalan. Minta maaf. Korang
komen lah, apa korang nak komen. Okay, korang nak lapar dah ke? On the flight will be commencing left turn heading 210 8321. Left turn. Jap, jap. Wah, ada rekod kan, Mas? Tak rekod ni. Pasal kita nak buat pas tu kan? Macam mana nak ambil gambar daripada kau duduk kat cockpit dalam kapal terbang kau, kita orang ambil. Oh. Satu, kedua, tekan F11. Ya. F11. Cari airport yang Sochi. Kena guna mouse untuk scroll-scroll. Ya, aku terharu lah dapat fly dengan korang orang ni. Cantik-cantik. Sochi, okay. Descending sikit. Alright. Okay, descending. Descending turn. Dia kena scroll lah. Kau kena scroll untuk gerakkan dia. Asal? Yes. Tu free camera tau. Free camera. Cari position yang kau nak. Yeah. And shoot. Aku duduk tengah-tengah ni. So kita akan break at the end of the runway kan? Ah, ya. Terlalu laut tu, Mas. Sebab kita orang tak tadi lah laut. Ah, kita orang, aku duduk tengah-tengah runway. Tapi aku hadap ke laut. All flight kita masih 250, kita akan lewat. Rolling out. Aku dah betul-betul tengah-tengah runway. Tengah-tengah runway dan tengah. Kita akan distance. Akan kita nampak gua dah. Low distance ya, tak payah sleep pun. Okay, okay. Okay, aku nak reduce power ke. Tak payah reduce power. Maintain power. Okay. Aku akan buat 3 degree descent ya. Kita amatur lagi. Aku rasa ni quite okay for first time kita together actually ni. Yeah, girl, first time but this one. Jadi lah. This one first time lah boleh establish macam ni ni. Dah ada orang nak practice ni sendiri. Ya, tapi cantik. Aku nak zoom in ke korang tak boleh ke? Tak boleh, tak boleh. Kena tekan, kau boleh tekan F2, F3 kat kita orang. Flyby tu, flyby tu penting, F3. Time break tu nak dapat angle yang Study pasal kamera tu sekarang. Wait, aku ambil gambar korang sekejap lagi. Gimana cepat. Sekejap, ada DCS tu dah update ni. Ha? Ha? Tadi ada. Tak, mini mana update tu kan? Mini. Okay, dan update. Gadget, you okay je? I'm okay. Alright. Okay, balik. In position. Check your wingman masing-masing. Check wingman masing-masing, clear ke tak? Check spacing. Aku tengah layan view body tadi. Ah, tolong jawab. Thank you. Ada PA lagi. On the flight, you may commencing right. Right turn. Right to left. Okay, roger. Turning right in 3, 2, 1. Leveling off eh. Wait, berapa online aerobatic Germany? Free flight. Online aerobatic Germany free flight. Nanti dekat atas runway kita tight gila-gila tu. Before kita break. Before break tu full burners tau. Ok lah, betul kita ikut arahan tu lah. Jadi kalau aku full burners betul. Ok. Aku rasa tak full burners tu sebab takut kita hornet belakang dengan ni lain ni punya stress. Oh ya. Kan jet wash. Okay. Okay.
Nak lepas, ya, nak lepas ni kita lagi ya. Jangan, kau bertanggungjawab atas ke-6-6 komputer yang follow kau ni. Ya Allah. Passing 330, continue right turn. Aku 060. Tak, nanti dia turn. Apa lambat dah di end eh? Nak pergi 5, tiket mahal. So, terlima sendiri sini ya. Terlima sendiri. Kenapa aku tak enjoy pun tengah Asia dia. Cheers. Tak ada sepanjang sangat lah. Tak enjoy Asia, tengok Asia buat Asia sendiri lah. Oh, F-15 ke dekat tu? Haa, tu kat belakang. Oh, nice ha. So, dia ikut. Dia follow eh. Ni Iman dah masuk lah? Korang dekat FB mana? Suci, Suci. Kau kena letak gambar dekat Suci. Nak letak Suci. Aku tengah main-main kat Suci ni. Buat aksi-aksi. Okay, kita akan lebih sikit pada Suci. Menggairahkan. Kalau sakit aku, aku bagi tahu ini. Bila aku nak lewat. Tak apa, tak kisah. Follow je. Cuma kau. Bagi tahu awal nak buat bila nak buat apa. Okay. Oh, rolling out soon. In 10 second. Periok. Yap. Ya, aku akan go vertical. Sama tengah dive tu. X-ray akan ke arah kira eh. Untuk break off dekat atas runway tu nanti. Flower break tu, flower break tu. Okay, aku lagi. Okay, aku akan kiri sikit. Bring in. Cameraman standby, cameraman. Alright. Nampak tau, diorang datang daripada arah heading 250. Titan. Ni aku tadi set free cam tau. Tapi tak apa, ada yang dia dah gambar ni. Ya, Mira is failing dan buat Mira is here. Hey. Record. Aku record sekali lah. Altitude. Okay, maintain this power setting ah. Okay, break on your command already. Ya. Ready nak flare. Ya, aku tidur ke atas tu. Breaking out. In 5, 4, 3, 2, 1. Breaking out. Breaking. Break. Now, flare. Wow. Amazing. Nice. Wow, smoke off. Smoke off. Okay, buka smoke balik. Buka smoke balik. Ada idea ni. Smoke on. S-ray. Kau pergi ke laut eh, S-ray. Kau ke laut eh. Altitude. Okay, semua aircraft. Formation landing kat Sochi. Roger. Masing-masing.
terpaksa rejoin lah. Siapa Iman? Alright. Center training alarm ni. Left dah. Nice. Nice spot you. Dah tengok video ni. Okay. Staff WhatsApp merah ni. Ada orang. WhatsApp merah. X-ray mana tu? Bingo. Bingo. Laki ni korang. Oh, okay, okay, nampak. Jom, ucap. Pergi join dia. Kau yep. Circle, buat circle. Kau buat circle, X-ray. Turn circle. X-ray, flash sikit. Aku ikut. Alright. Kau asap putih eh? Asap putih. Kau asap. Tinggalkan 4,000 liters. Ajar, nampak. Flash sikit, flash. Hmm, 4,000. Kau asap. Kau asap. Sikit, flash sikit. Kau tengok. Betul ke? Kau asap. Ada asap tak boleh? Aku belah kanan cuci. Belah. Okay, kau yang asap putih kan? Kan. Hah? Aku asap kuning, biru ni. Betul lah, kalau dekat jauh putih kan. Kau climbing? Altitude. Kau kat mana? Altitude. Aku heading. Aku 4-0 daripada suci. 2-4-0 aja. Kau pergi ke laut ya? Aku flaring. Okey, nampak. Okay, itu on baik. Okay, aku pergi. Okay. Aku ikut I just follow some of the flare to try to see if can find out. Okey, aku dah nampak. Kalau tak nampak dia, aku flare eh. Okay, aku pun gerak tu, ada kerja sikit ah. Alright. Alright. Okay. Thanks. Okey. Aku dah cakap tadi. Aku dah okey, aku merge dengan kau tadi. Ya, aku masuk balik position kiri. Okey, kau ke posisi kiri, aku ke posisi kanan. Aku pun kanan. Macam? Rono guys. Okey, yang lain tutup saya, tutup asap. Tutup. Buka, biar SD yang buka asap. Reference point dia eh. Macam korang landing dari mana ni? 06. Max power, climb, follow. Aku reduce sikit power. 87. Okay. Forming to the right. Aku sudah bingo 3000 dah. Okay. Okay, power down. Nak bagi gambar ke video eh? Ikut video. Video dengan gambar, ikut lah. Power down, ready set lah. Cik nak gambar ni lah. Aku rasa kau boleh start turn kot. Kau start turn, kita orang masuk sekali. Left control YY. Sebemik ni nak mati. Dia 15 ni. Tadi dia join ke tak? Ui, ni saya nak mati eh. Stall, buat stall maneuver tu. Apa lah, lantai. Jom. Ui, nice lah tu buat. Uish. Patutlah tadi dia bau gila join kita kan. Apa nama dia? 15. Azlohan. Roshan, nama dia Roshan. Aku buat commencing left turn. Nice throw, nice. X-ray berapa setting? Aku 80% je. 80%? Haa, 80%. Korang nanti approach betul ke? Approach ni sekarang? Mana? 06 suci ni? Pukul dia ulang lagi. Kita tengah approach dia turn ni. Nak masuk final. Acap, ok ya? Okay. Gadget in position asap. Kanan. Alright, buka asap. Ajak, gadget. Okay, now. Smoke on. Smoke on. Kita formation landing ah. Roger. Alright. Aku paling belakang ah. Paling belakang nanti akan buka, paling belakang maintain buka asap. Yang lead aku dengan Ashley akan tutup asap. Roger. 2x2 ah. 2x2, yep. Aku cuba naik kereta. You, Gadget, you akan follow aku cuba apa, for landing. I akan follow X-ray. Roger. Okay guys, aku tengah recording. Roger. Kau kat mana tu? Kau tadi adik-adik kau main komputer kan? Ya. Tak, aku dah miss lah. Tak boleh, adik kita buat lagi. Tak boleh, kita buat lagi, man. Relax.
Ini baru practice first ni bagi kita buat maneuver yang lebih-lebih. Ha. Kita nak latih kat mana weh? Kat Sochi, Moldova eh. Sochi. Sochi. Ada mana? Dekat tu. Sochi dia ada tu. Kalau tengah maintain eh. Dah dah ni. Rekod FT 44. Altitude. Altitude. Ini area apa? Weh, gila. Weh, Asia tu. Weh, negatif. Aku tak nampak runway. Siapa ni? Iman? Haa, semua. FG Sinan lah. Apa dah buat sekejap tu. Dia boleh beli off 1000 meter. Okay, power. Power jangan idle. Back to 85. Okay, 85. 5%. Sekejap. Maintain turn. Dia masih nak high. Bawah kat bawah ni. Left control YY. Okay guys, so kita akan follow landing. Second element dekat belakang akan bagi spacing sekarang. Roger. We are falling. Esri, kita tutup asap. Now. Okay, second element falling behind. Going to 2x2 formation. Acak dengan gadget eh. Follow. Roger. Aku follow. Acak kau lead eh untuk second element. Aku lead eh. Pali. Si Pali, Pali akan follow. Okay, so aku Okay, rolling out. Roger, it's just down there. The Roger, no problem, should be okay. Oh, Iman boleh jadi kita punya manager lah. Mana weh, aku tak nampak tu. Ya, pun dah. Jauh sikit lagi. Okay, gadget in trailing kat belakang sekarang. Okay eh. Trailing right side lah kat belakang. Right side, Pali mana? Pali tak nampak. Tak nampak ke? Eh? Ah, Pali nampak dah, kat belakang. Okay, power 80%. 80%. Eh, korang suci kan? Ya, approaching. Ya, baik, aku tak rekod sekali lagi. Ya, jangan jauh sangat. Make it berbaloi. Land selamat, parking macam tak beli tak. And then baru boleh pergi kat booth-booth yang ada tu eh. Booth-booth eh. Haa. Mesing approach. Ya, okay, baru nampak. Gadget Hornet punya touchdown speed berapa? Touchdown speed about 180-190. 180 lah. 300 knots lah. Ah, 300 knots. 300 kilometer power. Ooh, cepat ni. Ada. SC37. Okay, on final. On final. Guna ni ah, guna speed brake. Guna speed brake. Power maintain 80 tadi. Right lane. Yes. Aku right lane. Speed brake right now. Speed brake up. Okay, 270 right now. Flaps going down for me. S-ray. Flaps. Yeah, I think the Hornet.
they land by themselves because posisi lain juga tak boleh. Okay, Pali, gear down. Brakes off. Speed brake off. Okay, maintaining 400 meter per hour. Roger. Ambil left lane, aku ambil right lane. Landing gear. Orang depan sekali gear, landing gear. Dah, okey dah. Orang depan tu ada yang kat airbrake tu, takde landing gear. Dah, aku nampak landing gear dah. Aku aku kot. X-ray dah landing gear dah lah, okey lah. Okay, final. Alright, final. Okay. Belakang ni touchdown. First flight touchdown. Korang buka shoot dulu baru buka. Dia tengah buka, aku tak ada shoot. Just break only. Eh, Rudy, kenapa Rudy? Kau tengok okay. Aku something wrong eh? Apa jadi? Yeah, okay. Rudy lah tadi kau tengok. Apa jadi? Hornets coming for landing ah. We on final coming in. Oh, that's coming. Hornet's down. Oi, aku flare lagi. Apa jadi pula? Tu, korang formation flare dulu boleh saya nak landing ah. Everything kan ada satu button yang legendary flare. Yep, aku nak try. Okay. Honest on the stop. Aku tengah ambil gambar korang orang taksi ni. Oi. Jalan. Aku nak terbabah. Clear. Okay, continue the taxi. Bingo. Chun bingo. Fuel low. Alright. Proceed taxi to take your position. Yo, nasib baik. Tadi ada 15, orang just 06 tu. Tak apa-apa lah. Bunyi kau tak buka. Gear lah. Ha? Kau tak buka. Aku rasa aku check aku dah buka lah tadi dah. Fuel low. Masa X-ray buka gear tu, aku dah buka gear lah. Mesti. Sebab kalau aku tak buka gear, speed aku tak boleh sama dia. Mesti dia overtake dia kan. Kau nak pergi buka sama-sama guys. Okay, kau pergi buka. Kau pergi buka sama-sama. Okay. Jangan buka kopi lagi. Cantik lah FAT yang bingo. Merah ni. Bingo. FAT siapa fuel ni? Tantau. Fuel low. Ada duit tu. Gadget kopi sebelah kiri. Siapa ni? Ya. Aku kat belakang tau. Aku ambil sebelah kanan. Haa. You angkat kan aku kiri ya. Alright. Bingo. Fuel low. We are C plane.
Bingo. Aku right side of Bali ya. Bingo. Itulah. Woi, dia akan dia boleh dia hantam aku nanti. Okay, in sequence. Gang, shutting down, eh. Wait, wait, wait. Aku mau masuk, tapi that thing is up and down, up and down. Bingo. Bingo. He's up and down kan? Fuel, now. Masuk. Fuel, now. Boleh ke? Eh, jangan. Meletup. FAT tu. Masuk. Ha? Dia tak nampak yang naik turun, naik turun tu. Tu lah. Dah keluar. Alright, alright. Actually, confirm dah keluar, eh? Okay, they're moving. Bingo. Fuel now. Fuel now. All right. Stand by, getting in position. Bingo. Bingo. F-15 datang. F-15 datang. Fuel now. Fuel now. Eh, kenapa aku tak boleh? Yeah, I think he's in my position. I cannot turn now. Never mind, going back to the other side lah, better. F-15, touch echo. Shutting down. Wait, may aku record ya. Tunggu gadget datang. Getting a position on the far left. Bingo. Bingo. Alright. Fuel now. Fuel now. Huh? So. Wait. So. Tak nampak lah. Okay, I go to the other side lah. Sekejap lah, moving again. Bingo. Bingo. Fuel now. Fuel now. Okay, gadget. Daripada aku punya view ni macam yang kapal tebang gila tu dah clear tu. Asal gadget tak boleh masuk? Gadget. Tak nampak. Tak nampak dah frame. Gadget. Oh, yo. Straight. Silaka ni. Okay, clear lah. Iceman. Iceman. Kena Iceman je ambil gambar, kita orang tak boleh. Aku boleh. Okay, coming into position. Park or far right? Control YY. Right, left control YY. Okay. Interesting. Okay, buka cockpit. Ready, shutting down. Yeah, shutting down. Ready. Shutting down in 3, 2, 1, cooling down now. Shut down. Ni dah buka tu. Cockpit. Nanti, buka aja lagi, aku tengah rakam ni. Oh. We are down. Bugs off. Aku risau tu lah as Iceman ni. Tak apa. Kenapa lah kau terbang kau tu? Tahu. Okay, canopy open. Mark on 3, 2, 1. Opening canopy. Opening. Alright. Alright, guys. Woohoo!
Bye guys. Good show, man. Okay, we shut down, huh? Exit server, huh? Alright, guys. Whoever watching, thanks for watching. Okay, now it's aku dah pakai dah. Now only can read Never Troll. Hello. Hey, Never Troll. Sorry, didn't respond to you. Was focusing. Bye. Thanks for watching. Zoom. And that's a video. Oi, vegan pun parking kat kanan saya sekarang, cantik dia. Yalah, vegan parking kanan you. F50 tu kat mana dia? Alright, thanks for watching, guys. See you next time. Thank you.